Ketika dunia berdepan kenaikan harga beras tertinggi dalam tempoh 15 tahun, rakyat boleh menarik nafas lega apabila usaha kerajaan meningkatkan pengeluaran padi melalui sistem penanaman 5 kali dalam tempoh 2 tahun membuahkan hasil. Projek perintis yang dilaksanakan di Perlis dan Kedah bukan sahaja berjaya menambah pusingan penanaman padi tetapi juga dapat meningkatkan hasil bagi setiap hektar daripada sekitar 4 hingga 5 tan sehektar sebelum ini kepada kira-kira 10 tan sehektar. Di Perlis, projek perintis penanaman padi 5 kali 2 tahun di Kampung Lat Seribu ternyata menunjukkan perkembangan positif dalam usaha mencapai tahap sara diri. Pengeluaran beras apabila mampu menghasilkan 10.45 tan padi bagi setiap hektar sawah yang diusahakan. Ini secara langsung meningkatkan pendapatan petani hingga 50%. Kira-kira 70 pesawah terlibat dengan projek Smart Sawah Berskala Besar, Smart SPB Mini Sekincan Mada di Kampung Lat Seribu itu membabitkan keluasan 100 hektar. Melihat kepada perkembangan hasil padi berkenaan, projek tersebut mungkin diperluaskan pada musim depan melibatkan kawasan seluas 300 hektar di Kuala Sanglang.